sangat luar biasa. Apa yang saya lihat daripada keseluruhan pemain-pemain ini daripada umur 13 dan 12 tahun, daripada lelaki dengan perempuan, saya lihat walaupun dalam situasi dalam keadaan pandemik COVID, tetapi mereka dapat menampilkan prestasi yang sangat memberangsangkan pada saya lah. Sebab dulu saya tak pernah tengok dalam situasi TID ini. Tapi bila saya tengok, rupa-rupanya saya lihat banyak pemain-pemain yang berpotensi, especially yang cekap, iaitu talent-talent yang pandai cari point daripada aspek tactical, kemudian daripada aspek technical. Dan yang lebih istimewa untuk tahun ini yang saya lihat ialah peserta-peserta perempuan, iaitu daripada kategori 12 tahun dan 13 tahun. Saya lihat dia punya pool besar, banyak. Kalau nak diikutkan, lebih kurang dalam lebih daripada 10 orang pemain-pemain yang boleh main daripada kategori perempuan. Yang selama ini saya lihat daripada ketandusan pemain-pemain perempuan. Jadi saya lihat perempuan ni kali ini lebih menyelah, lebih ramai dia pool daripada yang sudah. Jadi seperti yang kita tahu juga, pemain-pemain laki-laki daripada dulu sampai sekarang, kita dah tahu bahawa pemain-pemain yang berbakat daripada age group 12 dengan 13 tahun ini kita dah tak nafikan lagi. Tetapi cuma saya lihat kualiti untuk kali ini, saya tengok lebih talentnya lebih banyak, poolnya lebih besar daripada expect tactical. Yang penting itu tactical. Jadi macam untuk physical saya tak ada masalah untuk, kalau kita tak ada masalah untuk bina, tetapi yang budak-budak yang pandai dan macam nak cari point, ini adalah pemain-pemain yang pada saya ini yang sangat besar, bakat yang sangat besar. Yang penting ialah kalau untuk perempuan, pada saya yang sangat penting ialah size ketinggian tu. Sebab untuk ketinggian ini daripada permainan badminton ini sangat penting, kerana tinggi ini adalah banyak advantage untuk yang ketinggian. Yang kita selama ni kita susah, yang kita ada seperti pemain-pemain yang berbakat seperti Go Jianwei sebelum ni, lepas tu Penang City. Jadi apa yang kita lihat tu, sekiranya pemain ini boleh bila dia berdiri itu boleh melepasi net tu, itu adalah yang sangat sangat baik untuk kita gilap potensi macam itu. So macam untuk laki-laki, apa yang saya lihat ialah daripada karisma talent yang saya anggap begitu penting, iaitu daripada deria cara main, macam mana semangat dia, cara semangat dia bermain dan cara dia menopolisikan bola, bagaimana dia nak buat tactical tu adalah sangat penting. Yang boleh kita lihat bahawa itu adalah talent yang sangat kita cari. Jadi bukan hanya sekadar pemain yang boleh kejar bola dan sebagainya, tetapi yang kita tengok ialah talent yang bagaimana dia pandai untuk mencari point dalam sistem point yang sekarang, itu rally point. Jadi ini yang kita lihat. Stamina, physical, saya tak ada masalah untuk bina dia. Tetapi players yang macam ni yang original, yang kita nak buat yang telah dipersiapkan oleh coaches negeri untuk TID yang untuk kali ini.